4 makanan yang perlu kita elakkan ketika batuk. Yang pertama, makan makanan yang bergoreng boleh menyakitkan lagi tekak kita dan batuk semakin kerap. Yang kedua, makan makanan yang pedas, terlalu berempah atau tinggi MSG. Yang ketiga, elak makan makanan yang keras dan rangup seperti keropok, kerepek atau buah apple atau kuih muih yang keras. Akan memudahkan lagi kita punya tekak tu gatal. Yang keempat, makan makanan yang terlalu sejuk atau terlalu panas kerana ia akan mengganggu tekak kita. Okey?